saya dari dulu saya ambil kain perca, kita kenal. Ni baju raya aku tahun 2000 itu. Okey. Kita ikat kat situ, dia duduk kat mana pun kita nampak. Yang tu beg aku. Orang nak bertengkar macam mana pun, yang tu beg aku. Tu tengok baju aku kenal. Tak ada siapa dah boleh tengkar kita. Sebab apa? Tak ada orang ada baju raya kita. Kita seorang je macam tu. Jadi saya kata, kalau tulis nama banyak-banyak pun, baru duk merenung dekat pergi kerja betul kat aku punya, tak payah. Saya kata ikat bikin percara, tahu lah. Yang tu aku punya. Dia duduk kat kita 1 kilometer, tu beg aku tahu. Tidak pun nak yang bagasi nak keluar tu kena ambil sendiri. Dia baru duk pusing lagi tak nampak kain percara tu mai, aku tahu bukan beg aku. Dan dinasihatkan untuk beg troli ni, beg yang saya kata duk heret dekat kita tu, apa yang dicadangkan untuk ada dalam tu, ubat-ubatan. Ubat-ubatan. Ubat kencing manis, ubat darah tinggi, penyakit-penyakit orang kaya. Sakit jantung, migrain, tu Panadol kena ada, minyak cak kapur, minyak harimau, minyak singa, minyak segala-galanya. Dalam kuantiti yang kecil. Jangan pergi beli minyak cak kapur besar-besar tu, dia kalau besar, terlampau besar tu buang. Minyak angin, minyak gamak tu, hak yang kecil boleh buat situ. Kalau hak yang bawa minyak angin hak setengah-setengah kilo tu buat dalam beg besar. Kotlah nak lumuk di sana kan. Dia buat prepare untuk sakit urat. Jadi bubuh di dalam beg yang besar. Di dalam beg yang kecil-kecil ni letak yang kecil-kecil. Termasuklah juga di dalam beg kita tu ada sabun sikit. Ada berus gigi, ubat gigi. Sebab kita transit. Lepas tu kita nak niat ihram. Kita transit tu kita tak jumpa dengan bagasi kita ni. Jadi bila transit tu kita dah buka lah. Kita ada berus gigi kan, sebab kita sekali nak niat ihram sunat kita berwangi-wangian. Tapi ubat gigi jangan lebih daripada 100 ml. Kalau bawa ubat gigi hak besar-besar lengan tu, confirm dia baling bang. Bawa kecil-kecil. Bawa kecil-kecil je. Jangan bawa kodomo lain pula, manis sangat kot sat lagi. Tapi kalau ubat gigi tu ada bau, tak apa. Tak apa. Ubat gigi kalau ada bau wangi, maka tidak mengapa kita pakai dalam keadaan ihram, sebab demi menjaga kebersihan. Tapi sebolehnya elakkan. Begitu juga dengan sabun wangi. Lepas tu apa yang perlu ada dalam tu? Beg kasut. Beg kasut, uncang kasut yang kita bagi. Tuala kecil, hak kecil tu. Kemudian bekalan makanan. Bekalan makanan, kita tahu kan, perut kita ni selalu saja lapar. Puan, di depan ni ada lagi 2 kerusi kosong. Boleh duduk, ada depan ada 2 lagi. Jadi biarlah ada bekalan. Bila lapar, bukalah serunding ke, cecahkan nasi hipit. Saya boleh hipit-hipit sikit, tumpang makan. Kerap kali saya buat begitulah. Saya penyegar bawa bekal, tapi nanti tumpang-tumpang orang punya lah. Orang tak bagi pun tak boleh ustazah kan, jadi dia tinggal pula. Jadi di antara bekalan makanan yang selalu kita jumpa, serunding. Masalah serunding satu saya, dia suka berminyak. Bila kita bubuh di dalam beg pakaian yang sepasang persalinan ataupun bagasi, kita kena balut dia betul-betul dengan plastik 2-3 lapis. Kalau setakat 2 lapis tak jadi apa, dia gelap minyak tu. Dia akan kena pada telekung, dia akan kena pada kain ihram. Bila kena, kita pula pakai di Karachi. Dia main-main tunjuk, ustazah ni siapa nak jawab ni? Saya lah, dia tak boleh jawab lah. Ni kena cabai ni macam mana? Pakailah kena cabai mana? Apa seorang bubuh tahu? Boleh bawa, tapi balut betul-betul. Takut tak lagi jemaah kita ada yang tak lalu makan, masukkan sana. Kita ni kalau kata susah di mana pun tak apa, makan kena jaga. Kalau makan best, okey best. Kalau makan tak best, dia duduk buat muka situ lah. Makan tak sebab, tak sebab tafkhim terbaik. Makan aku yang tu pun tak tahan. Dia bubuh yang istiak lah punya huruf tahan lah, bukan tahan lah. Sebab apa? Marah sebab tak sedap. Bawa lah
Boleh bawa tapi jaga dia kan. Kerap kalinya dia akan kena pakaian. Tapi kalau kata dia kena pakai ihram, kita boleh berniat ihram walaupun dia terkena pakaian ihram, sebab dia tak mendatangkan bau harum. Dia mendatangkan bau bulapak. Dia mendatangkan bulapak saja. Okey, itu yang perlu ada dalam tu lah. Jangan tak ada apa tu. Sat lagi sampai terketak-ketak ni tak boleh gerak, ketak. Awak kencing manis bila dia nak tinggi tak makan lagi dia ketak. Sekurang-kurangnya adalah coklat sikit kena ada itu sebagai persediaan. Okey. Kemudian kita akan wajibkan kepada jemaah kita untuk bawa satu lagi beg, yakni beg bagasi yang akan dimasukkan ke dalam kargo. Yang ni wajib bawa. Sebab kalau bagi lelaki, beg troli itu saja ihram dia sepasang dah penuh. Dia boleh dah pukul sepasang persalinan dalam tu. Orang perempuan letak sepasang persalinan dalam tu. Mana sepasang persalinan? Baju, tudung dan aksesori dalaman cukup. Kalau orang lelaki, mereka tak boleh pakai aksesori dalaman. Mereka hanya sepasang ihram. Dan sepasang ihram tu dah penuh beg mereka dah. Dan jangan kongsi suami isteri anak-anak beg. Jangan kongsi, kecuali kalau nak duduk sekali. Kalau tidak, sat lagi dia ni dah tunggu apa? Tunggu kau hang pergi pakai ihram tak sudah lagi aku ni kapal terbang nak jalan dah tak pakai apa lagi. Awak beg kongsi, dia mula lah kok nak dapat redha jadi susah duk menumpah. Biasalah kita manusia tak boleh silap sikit, tak boleh lambat sikit. Dia kalau boleh nak tepat, nak semua. Kita merancang, Allah yang tentukan. Jangan kongsi beg. Orang perempuan letak sepasang persalinan. Kalau dia berniat dia nak pakai pakaian putih ketika berihram, maka putihlah yang dia bawa dalam tu. Kalau dia berniat dia nak pakai hitam, maka hitamlah dia bawa dalam tu. Kira semua apa yang perlu ada. Dan tuan kecil itu sebab apa? Sat lagi kalau sampai di Karachi kita mungkin nak basuh muka, dan untuk kita tak mau laklah dengan baju tu balik pun tak apa, tapi mewarisi ciri kepapaan. Kalau kita lak badan dengan tu. Kalau orang lelaki tak payah mandi, saya kata di situ, hanya akan menyusahkan. Kita nak cari benda yang rukhsah, benda yang lebih mudah dalam perjalanan. Dan apa yang kena ada dalam beg bagasi ni, gunting kecil ataupun kepit kuku. Okey, ini pesanan. Ingat pesanan ni mana-mana khusus. Kalau kita pergi begitu juga kalau jemaah tamu haji pun mereka akan pesan tu. Gunting untuk kita bertahlul bubuh di dalam bagasi, yang ni beg besar. Jangan bubuh dalam beg yang duk gantung di leher atau beg troli. Walaupun kita sampai di Mekah, kita terus nak buat umrah, bubuh di dalam bagasi besar. Sebab kita akan check in dulu, kita boleh buka ambil gunting yang tu. Lipat balut gunting tu elok buah dalam bagasi. Jangan bubuh dalam beg troli. Bubuh dalam beg troli memang kena tahan. Bila seorang kena tahan, semua jemaah tak boleh berjalan. Kena tunggu dia ni. Dia nak punggah apa keluar semua yang ada dalam tu. Masa tu keluarlah main yang nu, keluar main yang ni, keluar main yang ni. Segala-gala jenis keaiban akan keluar beratur atas meja tu. Saya ada jumpa jemaah, satu pot dia bawa keroncang, satu pot balang kuih ayam tu bawa keroncang. Aduh, nak berkat betul mana tak tahulah. Besar tu pula. Dia kalau keroncang kita terlampau banyak dan besar depan matahan, sebab itu dianggap besi yang membahayakan. Agak-agaklah, hari-hari sudahlah. Di sana untuk menjadi tetamu Allah, kita kena rela untuk membuang segala perhiasan. Kita kembali kepada fitrah. Bawalah apa yang Allah Ta'ala bagi. Kecil-kecil boleh bawa, tapi jangan bawa terlampau besar. Sat lagi tawah dia turun Pak Arak yang dalam ihram tu, kesian kat mereka dah. Kita buat tang ni besar ni, main selisih dengan Pak Arak tak luka ke bau dia. Pula tu kena yang berimpit-rimpit tu lagi susah. Dan kemudian apa yang kena ada lagi dalam tu, 4 helai jubah. Tak kiralah lelaki ataupun perempuan kalau nak pakai jubah. Kalau lelaki kata saya nak pakai baju t-shirt, tak apa. Bagi lelaki dia boleh pakai, kerana pakaian dia semua menutup aurat dia pusat hingga lutut sahaja. Kalau perempuan
Perempuan tak nak. Perempuan boleh pakai, tapi saya nasihatkan kalau nak pakai seluar yang besar, yang longgar, kemudian dipadankan dengan baju yang labuh sampai ke lutut. Jangan baju singkat. Nanti banyak jemaah wanita orang Malaysia pakai seluar tracksuit, pergi ke Masjidil Haram pakai t-shirt tangan panjang tapi dia tak berapa labuh, pakai tudung biasa saja, pergi sembahyang. Bila ketika mana dia rukuk dan dia sujud, nampak keaiban. Pada segi solatnya itu sah, tapi perbuatannya itu haram. Solat dia sah dengan sebab dia menutup aurat, tetapi cara kerja dia buat itu haram kerana dia memperlihatkan bentuk aurat kepada lelaki yang ajnabi. Haram. Jadi harap sangatlah berpakaian dengan penuh bersopan. Jadi paling cantik bawa jubah. Berapa lai? 4 lai. Kalau nak bawa lebih, contohnya dia kira-kira dia nak duduk 10 hari, dia nak bawa 10 lai, boleh? Berat tanggung sendiri, boleh. Dia nak kata duduk 10 hari, jubah 10 lai, stokin 10 lai, telekung 10 lai. Ikut suka cek. Ni semua cadangan saja nak bagi. Dan kemudian 4 helai telekung. Okey, telekung ni kita tahu rakyat Malaysia ada sepasang pakaian untuk bersolat, yakni telekung. Telekung ni dia lebih selamat. Sebab apa? Dia akan tutup sampai ke jari-jari kita ni. Kita tak gaduh nak pakai satu lagi sarung nak tutup ke atas ni ketika mana kita berihram, sebab kita selamat. Kalau jemaah daripada negara-negara lain pun, mereka suka mai kepada jemaah wanita Malaysia sebab susah batal untuk mereka. Kalau kita terpijak kaki mereka pun, kaki kita ada stokin. Kalau kita angkat tangan ketika istilam kepada Hajarul Aswad pun, tangan kita dalam lekung, kita angkat macam tu. Jadi tak kena siapa-siapa. Kalau kentut tak habis dah, tak boleh apa-apa. Kentut minta maaf, dia kena semua, kena kat dia lah. Tak boleh buat apa. Tapi kalau bersentuh kulit lelaki dengan perempuan ketika tawaf, alhamdulillah, jemaah wanita Malaysia memang terselamat. Sebab dia balut semua. Dia balut semua pada diri dia. Sebab itulah telekung ini adalah pakaian hari-hari yang kita pakai di sana. Ada yang tak mau pakai telekung, pakai tudung. Tapi biarlah tudung tu tudung yang labuh. Yang labuh. Janganlah berfashion-fashion sangat di sana. Saya kata, nak jadi tetamu Allah kena rela untuk melepaskan segala perhiasan yang kita pakai di sini. Sat saja. Tak payahlah makeup teruk-teruk, bulut merah sampai tak boleh nak cakap terbojol, bulut lagu tu tak salah. Sekali dia sujud lekat mulut merah tu di kapet, tak salah. Kita bukan bangsa tu. Sebab Allah Ta'ala tak pandang pada merah mulut, pada hijau pelepuk mata tu. Dia tak pandang. Dia pandang pada hati-hati kita. Buang sat. Esok balik main bubuh lah setengah kilo bedak pun tak apa. Dan kemudian 3 helai tudung. Tudung tak banyak pakai sebab lebih banyak pakai telekung. 2 helai kain batik atau 2 helai kain pelikat. Untuk lelaki saya cadangkan, kalau bawa kain batik, kain pelikat, 1 helai kain pelikat yang tak berjahit. Kalau ada. Kalau tak ada, tak payah beli, bawa juga kerja itu. Nanti kalau pakai jangan masuk sentuh. Buku atas je. Sementara nak salin ihram, mungkin bila sampai di hotel, kita nak ambil wuduk lain, kita nak salin, nak buka kain ihram ni, mungkin kain ihram kita ni terkena sampai ke terkena sedikit kekotoran, kita nak basuh. Jadi kita nak buka kain ihram di pinggang tu, kita kena pakai kain lain, tak boleh pakai kain tola. Kain tola dia ada jahit di tepi. Bermakna kita pakai pakaian berjahit, nanti kena dam. Jadi kita ambil kain pelikat, walaupun kain pelikat tu berjahit, dah dicantumkan, jangan masuk sentuh. Belit ke atas je. Belit ke atas saja, pergilah basuh. Atau mungkin kita nak terkenci, nak terberak, kita takut merecik kena pakaian ihram kita, jadi kita salin. Boleh pakai kain pelikat, tapi jangan masuk dalam lubang sentuh dia. Faham tak? Dalam lubang sentuh,
Cuma buku atas saja, nah. Simpul ikut atas saja. Jangan pakai kain tuala dia. Tak boleh. Nah, tak boleh pakai kain tuala sebab tuala berjahit. Nah, kalau nak mandi boleh mandi pakai balik ihram. Nah, sebab tu saya kata bawa satu kain pelikat yang tak berjahit. Pasal apa? Besar sikit kot dia nak beli. Nah, kalau kata nak mandi, nak lap menggunakan pakai kain tuala. Kalau nak lap tak apa, dia bukan pakaian. Nah, kalau kita pakai di badan, tak boleh dia menjadi pakaian. Tapi kalau kita sekadar ambil tuala tu untuk lap ayat mandian kita, itu tak mengapa. Nah, itu diharuskan, dibolehkan. Okey. Kalau orang perempuan kena pakai bejik tak? Orang perempuan tak pakai bejik tu dia bau. Nah, orang perempuan wajib pakai pakaian berjahit. Sat lagi pakai kain belah belakang. Pasal apa? Tak payah jahit. Wajib pakai pakaian berjahit untuk perempuan. Perempuan tak berat dalam tu, nah. Kita akan bicarakan tentang keadaan yang pantang dalam ihram. Baik, seterusnya tuala, sabun mandi atau sabun basuh. Nah, sabun. Kalau boleh saya kata bawa fat buku tu. Nah, senang. Kalau bawa serbuk tu payah juga. Nah, nak tuang kadang perlu satu bilik air tak hilang-hilang kali bawa sabun. Buku tu kepak sikit-sikit. Share dengan kawan. Rasa berkira sangat lah, berapa hari nak duduk nak membasuh sangat-sangat. Nah, agak-agak lah. Tonyah-tonyah dengan tapak tangan je. Kemudian stokin paling kurang 5 pasang. Ini untuk perempuan. Dan saya nasihatkan untuk lelaki, pakai stokin. Pakai stokin ketika bukan dalam ihram. Dalam ihram tak boleh. Salah kata tu ustazah tu diajak kami suruh pakai stokin dalam ihram. Semua jemaah kita berkemudian pakai stokin. Tak boleh. Nah, haram. Tapi luar daripada ihram, pakai stokin, jaga kaki. Kaki tu bila kena cuaca sana dia akan pecah. Nah, bubur-bubur lotion, sarung pakai stokin. Ulang alik pakai stokin, kemana pun pakai stokin. Kecuali ketika ihram kita buka. Sebab nak jaga kaki, tak mau bagi pecah, tak mau bagi sakit. Nah, kita ikhtiar, nah. Kalau Allah nak bagi, tak boleh buat apa lah. Nah, kita terima lah. Bila kita dijemput menjadi tetamunya, maka Allah berhak melayan kita. Nah, lagi banyak kita sakit, lagi luas layanan Allah, lagi berat pandangan Allah pada kita. Baik. Kemudian seluar panjang di dalam jubah. Ini untuk perempuan dan juga lelaki. Seluar panjang dalam jubah. Jangan tak pakai seluar panjang lelaki, kan? Kena pakai juga. Pasal bahawa bila berjalan banyak, kalau untuk orang yang gemuk macam saya, paha tu dia selisih. Dia selisih, dia meleciak paha. Bila dia meleciak paha, kita ni memang guna sungguh-sungguh kaki. Nak saing lah, dia tak boleh berjalan lah. Takkanlah nak kengkang daripada sofa ke maruh-maruh ke sofa ke maruh. Larat kan kita nak kengkang. Kalau lelaki luar daripada ihram, pakai seluar panjang di dalam. Tidak susah. Saya tengok susah sungguh. Kalau pakai kain pelikat, dia rasa dia selesa pakai kain pelikat. Boleh, tapi tak berapa sesuai. Tak berapa sesuai. Pakai kain, maka elok dipakai seluar panjang di dalam. Berapa lain nak bawa 4 lain sebanyak bilangan jubah. Baik. Kemudian slipper harian. Cari capar-capar murah. Jangan beli kasut mahal-mahal. Kalau hilang taklah murka sangat. Kita ni dibagi sarung kasut. Sarung kasut ni memang sarung kasut, buku teman tetamu Allah tu memang jadi teman kita sepanjang perjalanan. Pada sarung kasut pun tak tanda, sebab sarung kasut kita semua sama. Ikat tanda di situ. Kalau kata tulis nama, tulis bagi tangan terang. Ikat tanda kita tahu. Sebab saat lagi semua akan duduk terposok sama, dari jauh kita dah nampak. Tak payah. Bila dia tak bubuh tanda kat sarung kasut dia buka, dia bukan dia lempak. Dia buka, dia bukan dia lempak. Dia lempak hak orang punya kiadat. Hak kau tu lagi main lah, kutip apalah punya something. Jadi bila di tangan tu ada tanda kasut dia, dan ni aku punya ambil. Saya kata bawa 2 pasang. Capar murah. Jangan beli mahal-mahal. Kalau hilang tak terlampau murka. Bila kita pergi tengok tak ada. Kita cari dulu, jangan pergi tengok tak ada hilang.
Balik. Dia sampai tak ada hilang. Cari dulu. Ingat nombor apa? Nombor kita nak pirak dia semua ada nombor. Otak kita ni pakai faktor nombor kan. Sebab tu kena ada pen dengan kertas nota untuk catat. Aku masuk pintu nombor 15. Rok aku nombor 37. Tapi dah semayang tak lagi nak gerak. Belek. Ya betul. Pintu 15, rok nombor 27. InsyaAllah. Kalau tak ada, cari dulu. Cari. Sampai betul-betul tak ada. Tanya yang tukang duk jaga tu. Kasut di mana? Alah buat hutang orang cakap aku. Ayam saya panggil ti. Dia nak pergi tengok kat lok. Kita pergi cari di lok tak ada. Bermakna tak ada rezeki aku. Tapi tak payah risau sangat. Kita ada satu lagi. Bila ada satu lagi sementara nak beli. Sementara kita nak beli. Kena kawan yang lebih perhatian ni. Dia akan bagi kasut dia jalan stokin saja. Ada kawan-kawan macam tu. Dia kata tak apa, dia boleh jalan stokin saja. Dia bagi dekat kawan dia kasut. Sahabat istimewa lah. Lepas tu ada lagi sepasang dia beli. Dia pakai. Jadi dia taklah marah sangat. Tu beg kasut dia hilang. Tak boleh buat apa. Bawa lah beg plastik. Beli pula hak yang baru punya. Hilang juga. Yang pinggan saya baru ni 9 pasang kasut dia hilang. Pi hilang. Lama-lama dia sampai masuk. Dia kata, Ustazah, dah 8 pasang lah kasut hilang. Apalah dosa dan salah saya? Saya kata sebenarnya Allah nak suruh dia berinfak kasut di situ. Bila kasut dia banyak, Allah nak panggil pula suruh dia mati. Dia kata rasa macam tak panggil dah kot. Mungkin nak mati tu dah kot. Dia kata kerja hilang saja kasut. Dia jadi marah. Kadang sebab apa? Setiap kali pergi hilang. Dia kata tengoklah, kalau tak hilang subuh, saat ni maghrib hilang. Tapi betul. Betul. Ini di antara ujian yang Allah Ta'ala bagi. Nak buat macam mana? Masalah kasut tak boleh selesai. Padahal kita tengok mereka kadang-kadang panggil sampai traktor nanti sodok kasut bang laluri. Punya berlambak orang tak tuntut. Masa kita cari itu dia tak ada. Kita nak ambil kasut orang. Jangan ambil kasut orang. Ni dia cari kasut tak ada. Rasa kasut tu tak ada tuan, pakai. Haram. Jangan pakai. Biar kita tak pakai kasut tak bang. Dah kasut tu bukan siapa-siapa punya orang tinggal. Biar orang tinggal. Jangan pakai kasut orang. Memang haram, tak boleh ambil. Dia bukan bagi kat kita, dia pun mencari. Tapi mungkin Allah sembunyikan. Bila Allah sembunyikan tu Allah sayang. Jangan tuduh, ni puak-puak ni dah suka curi kasut. Ni geng-geng ni. Dia kata pasal kita curi kasut kita. Kita pun sembahyang tak sedang dah tak sembahyang. Sunat aja duk perhati tengok Allah dia curi kasut aku. Biar pi. Allah itu saya kata kalau beli capar murah, curi bila saat ni kita beli lain kan. Sana kasut, kalau orang kaki kecil, susah sikit. Dia pakai kasut dia besar-besar kapai tu. Pakai je lah. Kan saya kata, nak jadi tetamu Allah ni kena rela melepaskan segala perhiasan dunia. Baik. Dan seterusnya penyangkut baju. Penyangkut baju kena bawa. Bawa 5. Jangan bawa banyak-banyak sangat. Tapi kalau bawa banyak-banyak, teman sebilik nanti tumpang. Tak apalah. Bagi dia pakai. 5 saja. Okay? Sebab apa? Kita balik kita nak sangkut pakaian kita, jubah kita, telekung kita. Dan kemudian stokin tangan, hand sock. Saya panggil setongan. Stokin, campur tangan, setongan. Kena pakai. Kalau kata pakaian yang tidak ada kaf macam ni. Jangan biar macam tu. Sebab apa? Ketika mana kita beristilam, kita boklok tangan kita, kita angkat untuk istilam kepada Hajarul Aswad. Ketika itu baju ni akan melorot, menampakkan aurat tangan. Bila nampak aurat tangan ni, tak sah tawaf. Bila tak sah tawaf, tak sah umrah. Bila tak sah umrah, tak boleh tahlul. Kalau dia tahlul, kena dam. Kena pula tahlul tu, dia gunting rambut terbanyak sikit, maka dia kena bayar sekokkan. Pastikan tawaf dia betul-betul sempurna ketika angkat. Sebab tu saya kata kalau pakai telekung sempurna. Kita istilam tangan duduk dalam telekung. Istilam ni angkat tangan dekat dia dulu, baru pucuk. Bukan. Itu flying kiss. Bukan tu. Dia
cium. Bukan cium sini suruh terbang kita nak, bukan. Pentingnya ada ilmu, penting. Okey, baik. Dan seterusnya baju tebal, baju tebal untuk sejuk. Saya kata mungkin dia akan main berangin sejuk tu, ada, janganlah bawa tebal hak bulu-bulu kot tengkok tu. Dia saja pun satu beg, tak payah susah-susah. Tapi kalau tak bawa langsung pun sat lagi kena sejuk. Kalau tu tak bagi bawa, padahal punya sejuk lah, sejuk gila. Mau gila tu kan tu. Ada jual di sana kalau kata sejuk duit dia bawa bagi banyak-banyak. Okey, baik. Ini di dalam beg bagasi jemaah lelaki kena ada sepasang kain ihram, tali pinggang. Maaf, kita perbetul, ini bukan dalam bagasi. Ini kalau hak yang untuk transit pergi ke Karachi yang masuk ke Mekah, dia kena ada dalam beg troli. Tapi untuk jemaah yang 11 hari bulan, mereka akan pergi ke Madinah. Lepas terus ke Madinah, maka ini kena ada dalam bagasi dia. Iaitu sepasang kain ihram, tali pinggang untuk mengikat kain ihram, 2 helai kain pelikat yang saya sebut tadi, 3 helai jubah atau pakaian solat, 2 pasang kasut, slipper tadi tu, 3 helai seluar panjang untuk dipakai di dalam jubah, penyangkut baju, gunting kecil atau kepit kuku, sabun basuh baju atau sabun mandi, berus gigi, ubat gigi dan baju tebal. Hampir samalah, cuma kita tahulah perbezaan pakaian lelaki dan juga pakaian perempuan. Tahu beza kan? Lelaki takkan pakai beli pelawaknya kan? You buat beli pelawak tu bukan dia punya beg lah. Dia buka-buka, dia nampak baju bunga-bunga tu. Ini bukan dia punya. Okey, baik. Itu di antaranya. Okey, kita kembali tengok kepada buku teman tentang Allah. Adab-adab perjalanan, yang ni safar. Adab-adab safar muka surat 3. Mandi sunat musafir sebelum keluar rumah. Eloklah mandi sunat untuk safar, untuk mendapat pahala sunat. Cucilah ke seluruh tubuh badan sambil berniat nawaitul ghusla lis safar sunatan lillahi ta'ala. Sahaja aku mandi sunat safar kerana Allah Ta'ala. Okey, mandi, saya kata mandi kalau yang masuk ke Mekah, mandi daripada rumah. Kalau yang masuk ke Madinah, mandi di Madinah nanti. Hari nak pergi ke Mekah, jangan mandi dari rumah untuk maaf ini ihram, maaf. Sama mohon maaf saya tersilap cakap. Mandi daripada rumah semua, tak kira lah masuk ke mana pun. Mandi sunat safar, mandi daripada rumah. Dan seperti minggu lepas saya kata, seelok-eloknya niat mandi wajib. Kerana bila kita niat mandi wajib, mandi sunat safar akan terangkat. Kalau yang tak mandi sunat ihram pun akan terangkat apabila kita niat mandi wajib. Basuhlah pada keseluruhan tempat yang kita tertinggal atau terlepas pandang, buang segala najis. Dan pastikan kita tak mandi dalam tandas, sebab kalau nak sebut lillahi ta'ala, seelok-eloknya kalau kata bilik ayak dia sekali dengan tandas tu, tandas tak boleh nampak apa dah. Rumah dah macam tu, besar tu saja, tutup lubang tandas tu, sebab kita nak mandi dan kita nak berwuduk dengan baca bismillahirrahmanirrahim. Kita tutup lubang tandas tu, kemudian kita mandi, sebab kita tak mau kita sebut nama Allah di dalam tempat yang haram untuk kita sebut namanya. Baik. Kemudian solat sunat musafir, sembahyang di rumah lagi, usolli sunat safar rakaatain lillahi ta'ala, sembahyang macam biasa, macam kita sembahyang sunat-sunat lain. Dan dicadangkan untuk kuliah dan kulhu. Rakaat pertama baca qul ya ayyuhal kafirun, rakaat kedua baca qul huwallahu ahad. Kalau dia tak mau baca surah pun tak mengapa, dia baca Fatihah sahaja, ambil yang wajib. Dan doa ini doa dicadangkan. Tak payah baca Arab dia pun tak apa, baca Melayu janji kita faham. Yang ni baru doa je Arab, Allahumma antas sahib. Saya kata bubuh cakap Melayu kita faham. Ya Allah, engkaulah teman dalam perjuanganku. Dia masuk terus ke hati. Daripada kita baca hak Arab baru doa je, dia bagi hantar ke bawah, ditekan duka. Yang ni dia kot, dia titik datang. Doa kita telah
baca Melayu, kita pun faham bahasa dia, kita pun senang nak baca. Allah Ta'ala ni dia bukan pandang bahasa apa hamba. Dia pandang pada ketakwaan kita. Baik, ini cadangan bacaan sebelum meninggalkan rumah. Ni sebelum keluar rumah, kita disunatkan untuk membaca 3 qul. Sebelum kita melangkah keluar daripada rumah, 3 qul disertakan dengan ayatul kursi. Kemudian bismillahirrahmanirrahim. Dan kebiasaannya sesetengah orang dia nak lebih berkat perjalanannya, dia akan panggil imam masjid ke, mai tolong buat turun dia kata tolong buat turun dia saat ini dia nak bagi lebih berkat perjalanan dia. Dan diiringi dengan azan di depan pintu rumah dia. Seperti mana kita tengok mayat yang nak dibawa keluar daripada rumah, selalunya imam masjid akan mai jemput mayat tu untuk dibawa ke tanah kuburan. Begitu juga orang yang dalam musafir menuju ke Haramain ni, menuju ke dua tanah haram ni, dia macam untuk turun mayat. Dan kita tahu pemergian kita tu belum tentu untuk kembali. Dan kalau apa yang bakal kita tinggalkan tu, biarlah yang baik-baik berlaku. Dan pada hari terakhir untuk kita melangkah keluar tu, maka kami diajak oleh Nabi SAW, hendaklah kamu melangkah dengan kaki kanan. Disunatkan kita untuk membaca 3 qul, diakhiri dengan ayatul kursi. Lepas tu adalah doa safar yang akan dibaca oleh imam. Itu yang kita lantik. Bukan wajib. Saya dah kata tiap-tiap orang kan. Sebabnya kalau kita berkumpul, memang di sini kita akan buat. Di sini kita akan buat sebelum kita naik bas. Akan ada pegawai-pegawai safar yang ramai yang akan baca doa, azan dan seterusnya melepaskan kita. Seperti mana kita menaiki kenderaan jenazah menuju Allah, sambil hati kita menyahut labbaik Allahumma labbaik. Kami datang ya Allah. Kami datang walaupun tak sampai kita doa mak. Kami datang ya Allah. Kami datang ya Allah. Nak minta Allah Ta'ala jemputlah. Panggillah, berilah kemudahan dalam perjalanan kami. Baik. Itu di antara yang dicadangkan. Tapi kalau kata dia tak reti baca 3 qul pun, tak payah baca. Keluarlah melangkah dengan kaki kanan. Bismillahirrahmanirrahim. La hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Dia kata dia tak reti baca doa tu pun dia tak reti baca. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah pun dia tak reti baca. Tak usah hiduplah sebagai orang Islam kalau Bismillah kau tak baca. Lebih nak kata apa? Kan? Tak boleh dia Bismillah tak reti. Habis selama nak kata apa? Tak usah hiduplah sebagai orang Islam. Lebih baiklah anda jadi orang bukan Islam. Sebab anda tak reti nak ucap kalam yang paling teragung tu. Jadi biarlah, janganlah kata tetap kata tak reti senang. Senang jadi tak reti. Okey, kemudian nanti di antara doa-doa yang dicadangkan doa perjalanan, subhanallazi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin. Kemudian doa naik kapal terbang. Kemudian amalan dalam perjalanan terus, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Dalam perjalanan disunatkan kita baca ayatul kursi sepanjang perjalanan. Baca ayat kursi, lepas tu buka buku baca. Rasa nak merapu Ustaz, boring merapu Ustaz. Lepas tu lagi astagfirullahaladzim, kau pula macam lagi dia berhenti dia merapu Ustaz. Saya kalau begitu Okey, kemudian seterusnya cara-cara solat musafir. Saya ingat kita dah ada bekalkan solat musafir di sini, yakni solat jamaah. Saya harap jemaah boleh semak sendirilah. Lafaz niat solat fardu zuhur dan fardu asar. Kemudian lafaz niat solat fardu maghrib dan fardu isya. Ini secara jamaah yang Allah Ta'ala bagi hadiah kepada orang musafir, ataupun disebut sebagai rukhsah, kemudahan dalam perjalanan untuk kita menjamakkan solat fardu zuhur ke asar ataupun asar ke zuhur, jamak takdim ataupun takhir. Yang ni saya ingat tuan-tuan dan puan-puan boleh semak sendirilah. Yang ni tentang perjalanan. Kebiasaannya kalau sembang pasal buat jamak qasar ni, jemaah paling cemut. Tapi bila ajak buat dandai macam mana? Dandai lupa dah lama-lama sekali kau buat. Hak yang kita ajak ni dia mengahau.
Dia hau dia buat. Aku boring betul dia cerita jamak takdim tak akhir macam orang tak. Tapi suruh dia buat tu dan dia lupa niat. Ada jenah bagi senang sikit, panjang sangat. Sekali angkat takbir sahaja sembahyang fardu asar ke asal jemaah. Tak masuk. Angkat pula tak masuk. Tak masuk apa? Kosok tak rot tak yin tak masuk. Benda ada mudah, benda ada senang. Yang disebutkan kalau kata kita tak berniat pada awal, kita boleh berniat waktu tengah. Waktu tengah maknanya ni sama ada sebelum membaca Fatihah atau selepas membaca Fatihah. Kita sembahyang Zuhur, kita dah nak sembahyang Zuhur ni lagi nak jamak dengan asar, buat jamak takdim. Tapi masa kita angkat takbiratul ihram tu tak masuk main. Kita angkat macam biasa. Saja sembahyang fardu Zuhur 2 rakaat, qasar dan jamak takdim. Cukup macam tu je. Bukanlah sampai berjela-jela yang ni dibagi panjang, tak susah. Niat ni dia satu lintasan. Yang menyusahkan kita dan iblis. Yang menyusahkan hati perut kita angkat sampai 4-5-6 kali takbir. Tak boleh. Lepas tu sekali lagi kalau dah tak boleh saya kata, lepaskan dia. Waktu kita baca Fatihah, habis baca Fatihah waladhdallin amin, sekali lagi aku nak himpun sembahyang asar dalam Zuhur ni. Okey, dah jadi dah. Dah pakai dah. Ataupun macam ni duduk tahiyat akhir, sekali lagi aku nak lepas sembahyang Zuhur ni, aku nak sembahyang asar buat jamak takdim. Jadi dah. Bukanlah susah sangat. Islam itu mudah, maka jangan kamu menyusahkan. Tapi kalau boleh, sebaik-baiknya buat ketika takbiratul ihram. Tapi kalau tak boleh, maka tak mengapa. Di sini ada kita hampirkan di antara solat-solat jamak dan tuan-tuan dan puan-puan boleh semak dan kemudian bertanya kepada saya. Kalau malu nak bertanya secara terang, boleh WhatsApp. Boleh WhatsApp dan kemudian saya akan cuba bentangkan persoalan yang ditanya untuk ilmu kita bersama. Sebenarnya kalau ada orang bertanya, itu satu rahmat bagi yang lain, bagi yang mendengar. Okey, tentang pembahagian jamak, saya tahu orang yang ada di depan saya ni alim-alim belaka, jadi saya tak payah cerita, cuma balik pergi semak sendiri. Nanti kalau tak faham, kita boleh berbincang dan bertanya, kerana orang yang bertanya itu membawa rahmat kepada yang mendengar. Baik, dan saya akan masuk kepada pantang larang ihram. Pak Masud ni ada soalan? Ada? Saya akan buat soalan sendiri. Pantang larang dalam ihram. Kalau dalam buku teman tetamu Allah, muka surat 18. Kalau di dalam kertas yang mereka bagi, muka surat 2. Okey, kita tengok pantang larang dalam ihram. Yang pertama, yakni memakai pakaian yang bercantum atau berjahit seperti baju, sarung, seluar dan seluar dalam. Bagi lelaki, tanda kat situ. Ini bagi lelaki. Perempuan wajib pakaian berjahit. Kalaulah kata dia terlupa, balik ni, balik dah sampai ke hotel, dia pun buka, dia selon baju pagoda. Lepas tu kawan sebila dia buat, hang dalam ihram, cepat-cepat dia buka, maka tak kena. Kalaulah kata kawan dia buat, hang dalam ihram, tak boleh pakai tu baju berjahit, dia kata, biar aku sejuk sangat, tak tahan lah, dia kena bayar sekok kali. Kalau dia terlupa, dia tersarung, kawan dia kata, hang dalam ihram ni, haram pakai. Dia cepat-cepat buka, dia tak kena. Dia tak kena dam. Kalau dia balik, dia memang kena bayar seekor kambing. Begitu juga untuk perempuan yang tutup muka. Perempuan haram tutup muka. Kalau dia tutup muka dia, ketika mana dia dalam keadaan berihram, haram. Tapi kalau dia tertutup, debu, sana debu lah banyak dia tertutup. Kalau dengan tapak tangan tidak mengapa, dengan niat nak menghindarkan daripada debu. Begitu juga orang pakai mask, tapi seelok-eloknya bertahan untuk seketika.
Kalau dia sakit, dinasihatkan oleh doktor kata dia sakit, dia ada jenis penyakit asma ke, paru-paru ke, ataupun kesedung tak boleh kena debu, doktor suruh pakai, boleh, dia boleh pakai. Tapi kalau saja-saja nak tutup, takut sambat panas, sunburn, orang perempuan ni takut kat matahari, takut hitam, hitam pi, biar dia hitam pi, nanti hati putih. Jadi kalau dia saja tertutup, dia kena banyak dam. Kalau dia tertutup, tak mengapa. Baik. Yang kedua, memakai sepatu capal yang menutupi mata kaki. Ini juga untuk lelaki. Lelaki baik pakai slipper ada tali dua tu, sebab Rasulullah tak bagi tutup mata kaki. Mata kaki ni hak depan dan juga buku lali kena bagi nampak. Pernah seorang sahabat ketika mana nak ikut Rasulullah SAW buat haji, dia bawa kasut naik kepada Rasulullah. Kasut dia tutup semua lah. Lepas tu bila tunjuk, dia kata kasut ni boleh pakai, dia tak ada kasut lain, dia ada yang ni saja. Dia kata. Rasulullah kata boleh, tapi kena kerak depan. Kerak di depan sebab nak bagi nampak kaki dia. Begitu juga kena kerak di tumit belakang. Baru boleh pakai dalam keadaan ihram. Tapi perempuan pakai pi lah sampai ke lutut pun, tak mengapa. Ini dia beri keistimewaan kepada orang perempuan. Jangan fikir awal lah orang perempuan ni kena balut habis-habis. Ini keistimewaan. Baik. Dan kemudian menutup kepala dan serban, songkok kopiah dan sebagainya untuk lelaki juga. Untuk lelaki juga, kalau dia bubuh kopiah di atas kepala, kan dia rasa macam raga sangatlah pula. Pakai ihram pun semua, tengok-tengok tak pakai kopiah, dia pun bubuh kopiah, terlupa. Dia bubuh kopiah, terlupa. Bila diingatkan, dia cepat-cepat buka, maka dia tak kena dam. Tapi kalau dia biar, dia kena. Dia malu, dia kata, sebab kepala dia botak. Tak apa, buka lah kopiah tu dengan sebab kita dalam keadaan ihram. Macam keadaan wanita tadi. Baik. Yang keempat, memakai wangi-wangian. Memakai wangi-wangian ni, kita dah dalam ihram dah kita pakai. Bila di sana memang banyak kedai minyak wangian, dia nanti bawa lah nak celek dekat kita, nak suruh kita pun gagah. Ni dalam ihram ni, pergi duk suar juga. Suar-suar kena. Memang sifat manusia, dia kena baik wangi, baik busuk. Dia berbuah ke hidung. Siap lah. Kena lah. Sekali kesilapan tu 5 rial lah. 5 rial lah. Dua kali 10 rial, 3 kali sekok kambing. Kalau dia kata dia tak hidu, tak apa. Dia terkena minyak wangi, dia teringat. Aku dah minyak wangi, aku dah lihat, dia cepat-cepat basuh. Dia tak kena. Tapi kalau buang minyak wangi, sedap habis. Habis dia bersenang-senang dengan bau-bauan yang wangi itu, maka dia kena. Begitu juga kita singgah makan, tangan kita bau ayam, bau belacan ke bau apa, Arab tak ada belacan lepas tu kita basuh. Di situ diletakkan sabun, ada sabun wangi, maka itu berhati-hati. Berhati-hati kalau terlampau wangi, dibimbangi wangi itu terlekat pada kita dengan begitu lama. Tetapi ini muzakarah haji mengatakan tak mengapa demi menjaga kebersihan. Sebaik-baiknya elakkan menggunakan bau-bauan, sebaik-baiknya jangan guna sabun wangi tu. Dia memang letak kat situ, dia nak bagi kita basuh tangan. Sebaik-baiknya kita jangan guna. Tapi kalau tak boleh, busuk sangat, tangan tu terlampau busuk, kita itu saya kata wangi pun dia kerja, jom hak busuk pasal lagi. Dah hantar busuk, hak gagah-gagah. Busuk aku tak boleh tahan. Dah tapi pun biar dia tak lain. Dia biar dia duduk kat kerja dah. Tak boleh. Jadi boleh menggunakan sabun tu sekadar perlu untuk menjaga kebersihan. Boleh. Dan kemudian wangi-wangian ni yang kita pakai di badan, maknanya sunnah ni berwangi-wangian. Kita berro'on jadi dia. Okey, kita pakai lotion di badan. Lepas tu kita pakai baju, kita pakai telekung. Ini untuk orang perempuan. Begitu juga untuk orang lelaki. Kemudian pakaian dia sudah dekat minyak wangi dah. Sebab apa? Sebab dia berpeluh. Ataupun kita bila pakai minyak wangi di badan, pakaian kita akan lekat. Kita buka nak ambil ayat sembahyang.
Kalau lelaki dia buka eram atas tu, dia eram bawah dia tak boleh buka lah. Dia buka eram atas tu, dia sangkut, dia ambil wuduk. Pada eram tu dah terkena minyak wangi yang kita pakai di badan. Dia dah kena dah tu. Lepas tu usap lagi, dia habis semayang, dia tak boleh pakai lah tu. Sebab pada kain ihram tu dah pun kena minyak wangi, dia kena ambil ihram tu lagi. Jadi nak menyelamatkan diri, tak sah pakai tu. Tali pinggang boleh apa? Dia bukan pakaian, dia alat. Jam tak apa, beg tak apa, beg kita tu berjek. Kalau tak berjek, terborai habis lah nak. Tak apa, dia bukan pakaian, dia alat. Jam kan, yang tali jam tu kan dia jahit tu, tak apa. Sebab dia bukan pakaian. Yang pakaian ni yang bersarung di badan. Tali pinggang tidak mengapa. Yang orang kata jangan selit, tak apa, selit pun tak apa. Apa dia? Spek hitam, spek tak apa. Kalau dia terlupa, tak mengapa. Tapi kalau saja-saja dia nak buat style, tak boleh. Tak boleh. Tetapi untuk cermin mata ni, dia bukan pakaian, dia alat. Kalau bukan pakaian, maka tidak mengapa. Boleh tak sama. Tapi saya kata seboleh-bolehnya kita jagalah. Sebab kalau mazhab Imam Hanafi, mereka masuk bawah bumbung pun tak mahu. Sebab tu kalau kita jumpa mereka nanti naik lori. Sebab mereka nak pergi ke Mekah, balik daripada Mekah, mereka tak naik bas lah. Bas tu ada bumbung. Mereka tak mahu bumbung tu tutup mereka punya kepala. Walaupun bumbung bah, mereka naik lori, penuh lori lagu buat lembu tu. Sekali kau dah Pak Arab bawakan kasak, mereka memuji tu. Sekali naik, awak mereka ni naik lori. Pokoknya semua lelaki dia nak jaga, tak mahu kepala dia duduk walaupun dia berbumbung. Tapi kita boleh bawa payung, kita boleh, orang bermazhab kat Imam Syafi'i boleh. Tapi mazhab Imam Hanafi duduk dalam kemah pun tak boleh. Niat-niat tu tak boleh bawa pergi buat. Ini satu rahmat untuk kita. Baik. Kalau hak yang perempuan pun macam tu. Saya kata kalau kita dah pakai di badan, dekat di telekung, waktu nak ambil semayang, buka telekung, jangan dia terpisah daripada badan. Maknanya kita tahu dah telekung kita tu dah kena minyak wangi, jangan sangkut, tapi belit lagi di badan. Ambil, selagi dia tak terpisah daripada badan kita, kita boleh pakai dia balik. Itu juga lelaki yang tadi. Belitlah di leher ke waktu dia ambil uduk. Kalau dia dah terpisah daripada kita, ambil pakai, bermakna kita memakai pakaian yang terkena bauan, kena bayar dam. Okey, kemudian memotong, mencabut atau mencukur rambut yang ada pada tubuh. Demikian juga kuku. Yang ni sama ada sengaja ataupun tak sengaja kena dam. Kalau tadi tak kena, tertutup kepala, tersarung baju berjahit. Kalau cepat-cepat kita buka, tak sengaja, terlupa, maka tak mengapa. Tetapi kalau yang ni sengaja ataupun tidak, kena bayar. Yang ni apa dia? Memotong, mencabut atau mencukur rambut. Rambut keluar kat sini, kita dah nampak selai rambut keluar. Tarik wig yang dekat, tarik. Tengok 2 lari, 10 rial. Kena. Kuku, sungkat kuku di tepi-tepi ni. Faham maksud sungkat kuku kan? Kita ni belek-belek kuku, tak ada apa nak kerja. Pinggan pun orang angkat, makan, nyapu tak payah pun tak payah. Belek kuku, kunan-kunan, tarik. Tidak pun hak yang satu torak suka gigi kuku. Bayar cik, sebiji jari 5 rial. Terlupa pun kena bayar. Tak sengaja pun kena bayar. Tapi macam mana tadi yang pakai kepiah? Tak payah bayar. Yang tu juga. Sebab kita terpakai kepiah, terpakai baju adalah tak mencacatkan diri. Kalau dia mencacatkan diri, dia kena bayar walaupun dia terlupa. Mencacatkan diri ni membiasakan diri lah. Dia cabut kuku dia cabut rambut dia. Tetapi kalau bibir mulut kita kering, ada kerupi nak boleh koyak, memang dia akan koyaknya. Dia sejak tarik, tak apa, kerupi tu boleh. Sebab kerupi tu bukan kuku, bukan rambut,
Tapi kalau kita cabut kerupin tu sehingga terangkat dulu bulu roma, tengok kerupin kulit, tangan ni memang tak boleh tengok, akan kunat. Terkeluar dengan bulu roma, kira lah cik bulu roma tu berapa lain. Atas daripada dolai, tengok kami. Sahabat Ustaz, dalam ihram tu sahabat Ustaz. Abang, ya Allah, hang tolong jaga. Kalau hang tolong jaga aku boleh jaga diri. Kalau Allah tak jaga kita, tak boleh jaga diri lah. Sekali pinggan saya tu seorang jemaah tu sampai 15 kali kena bayar dah. 15 kali sesak lagi bayar. Sesak lagi main bayar. Dia kata tak tahu lah, dia tak boleh jaga. Minta pada Allah, minta pada Allah. Kita di sana kita ada Allah. Kawan-kawan yang kita bawa tu bukan tempat bergantung. Jangan sebut dekat kawan kita, pun pinjam aku nak bergantung dah. Syirik lafaz tu. Istighfar balik siapa yang sebut. Bila pipi di sana, lagi kawan baik dia keli. Abang, aku nak bergantung dengan Allah. Terus mana juga kita ada pergantungan hati kita terus dengan Allah. Kawan tu dia cuma perantaraan dia, kita panggil dia, kita kawan orang lah. InsyaAllah kita berkawan dua. Mai sampai sana dia jumpa kawan lagi bagus. Dia tinggal kita, tak apa, kita ada Allah. Bagi tahu pada diri kita, kita ada Allah. Walaupun mana kita sekalipun. Korang hidung. Hidung kan kerah. Mai lah musim sejuk ke musim panas kan, hidung dia kerah. Tang sini ni. Kadang-kadang sampai berdarah hidung. Kita tukar cuaca. Seh tak keluar. Seh tak keluar. Apa yang dia seh? Dia duduk rasa macam ada ketui. Dia pun pilih menerokan terowong tu. Tarik pelan, belak tengok. Keluarlah bulu-bulunya. Ihram. Maka bayarlah. Ni kalau dalam ihram. Aku kata ihram, sabar, jaga segala pantang larang. Pesan pada Allah banyak-banyak. Tolonglah beri kepada aku 2 jenis kekuatan aku nak jadi tetamu. Yang ni, pertama kekuatan tubuh badan, yang kedua kekuatan kesabaran yang paling tinggi. Bila ada 2 ni, kita dah cukup kuat. Letak aku duduk di bawah bah pun aku tak apa. Aku ada kekuatan. Apa dia? Kesabaran. Dia orang tak letak ada bah, insyaAllah. Atas bumbung pun tak letak. Dia tak ada lambat je. Cuma lambat dengan cepat je. Kadang lambat. Dia tak jalan-jalan. Orang dah penuh dah jemaah tu. Dia tak jalan. Selagi kita tak pergi bubuh dalam poket dia, selit sikit, bubuh-bubuh, laju jalan. Memang pasien tu dah sampai bila-bila. Dan kita jangan anggap itu sebagai rasuah, kita anggap itu hadiah untuk dia. Padahal dia saat lagi token dia bagi juga duit kat dia. Ni dia mau hadiah, dia minta. Kalau tak dapat hadiah tu, dia hambat kita masuk sampai dalam hotel. Sekali dah dia sekat beg seorang ke 2 orang kali, kita tak ada khalas. Masih haqibah, tak ada beg. Padahal kita bubuh duit dalam tu kat dia. Dan dia berpulak main hantar sampai ke bilik pun boleh lah. Yang ni dalam perangai dia tak boleh buat macam mana lah. Dan kemudian membunuh binatang darat yang halal atau mengganggu dengan apa cara jua sekalipun. Binatang darat, kucing ke, burung merpati ke, ini di antara binatang yang banyak ada di sekitar Mekah. Kucing, burung merpati, belalang kadang berlambak. Kena satu musim tu banyak. Kalau kita terpijak dia, dengan sebab kita pijak tu dia mati, kita kena bayar dam. Belalang kita tak sedap terlampau banyak, dia terbang mai. Begitu juga dengan kucing. Tengok kucing, dia ni pecinta kucing. Dia jumpa kucing di sana, dia kerja duk perambat dia tu. Semut, kalau dia memudaratkan, maka tidak mengapa. Maknanya kalau kata kita tak bunuh, dia kerja gigit kita. Dia kerja ketik sesegingit. Boleh kita jentik dia ke, tenyeh dia ke, boleh. Sebab dia memudaratkan. Begitu juga dengan tikus. Tikus, dia di antara binatang yang membahayakan kita. Atau binatang-binatang berbisa, boleh. Tapi kalau burung merpati, tengok dia duduk makan. Memang banyaklah kawalan burung merpati di sekitar Masjidil Haram tu. Tengok dia duduk makan. Saat lagi pergi perambat nak tangkap juga sekok, nak tengok gemuk-gemuk. Memburu dengan sengaja. Pergi buat dulu bagi habis-habis, balik lagi hambat lah satu kucing satu masjid pun dapat hambat burung tu. Tapi pergi buat ihram dulu.
Dia tak mau buat dah. Dia letih jalan dalam tu. Dia keluar sini, kau nak balik, aku nak balik. Aku nak balik pergi tidur je. Okey, kemudian dan seterusnya, nikah atau menikahkan. Di sini kerja naik qadhi. Di sana kau tahu tak, aku nak kenal seorang-seorang ni. Mai, aku boleh bagi nikah kan? Hak yang tukang bagi nikah pun kena, hak yang nikah pun kena. Hak yang tukang meminang pun kena. Gagah tak, bukanlah duduk sampai 44 hari, 12 hari saja kot yang nak menikah sangat-sangat. Nanti sat berkenan lagu mana dekat dia pun pendam perasaan, tak lama pun Abang Dennis lagi lepas aku ihram aku nak nikah dia. Boleh? Nikahlah kalau cukup syaratnya. Tapi ketika dalam ihram, pergi berniat ihram, naik satu van, naik dengan dia, kenal. Berkenan saja kot jauh, tak apa. Suarakan rasa hati. Mau kita kahwin lagi di depan Masjidil Haram, di depan Baitullah. Boleh kata kau ni, tak apa, aku boleh bagi nikah pada orang. Dia main dengan apa? Dia main ayah dia. Okey. Jadi siap, ada wali, ada saksi, kita nikah. Haram. Sebab kita dalam keadaan berihram. Begitu juga dengan melamar wanita yang dinikahi. Meminang pun tak boleh. Kemudian mencaci, mencerca, memaki hamun dengan menggunakan kata-kata yang kotor, keji atau bertengkar, yang selalu berlaku berkelahi. Dah dalam ihram dah, kata dekat orang, tak kata sesama jemaah, dia kata dekat jemaah lain. Dia kata dekat jemaah international. Dia kata dekat jemaah jemaah Turki. Cuma tengok dia pakai ketok-ketok, gemuk-gemuk tu. Macam mana ayam biru, jalan. Dan tu dalam ihram tu nak kata kat orang. Sat lagi kawan ni pula buka cerita. Ni mengata mencerca, mengeji atau mencarut. Kena banyak dam. Mengikut bilangan patah perkataan yang dikeluarkan. Jaga. Kalau latah tak mengapa, kerana dia tidak sengaja. Kalau latah. Tapi kita nasihatkan, latah ni dia satu penyakit. Dia bukan saya buat. Orang yang jahat ni, dia tahu kata kawan tu kaki latah, dia gagah nak pergi kacau. Tunggu sat bagi dia lepas ihram. Mungkinlah latah ni untuk orang yang mengganggu, bagi satu hiburan buat dia. Tapi kalau kita lepas ihram, tak apa, kacau lah dia. Seboleh-bolehnya di Tanah Haram kita jangan. Dan untuk siapa-siapa yang melatah di sini, tolong rahsiakan identiti latah dia. Kalau dapat kat Ustaz Khalid, dia musik memang lembek. Dia suka. Tapi kita kena jaga di antara pantang larang. Okey, dan yang ke-11, bersetubuh atau bercumbu-cumbuan. Bersetubuh yang ni atau bercumbu-cumbuan ni muqaddimah persetubuhan. Sebab tu kita nasihatkan, kalau seboleh-bolehnya kita duduk asing. Tapi tak apalah, dia yakin dengan diri dia, dia duduk sebilik dengan isterinya, maka tak mengapa. Benda tu memang baik. Namun kita bimbang bila mana dalam keadaan ihram dugaan lain. Baru duduk kejik-kejik mata tu mukadimah. Sebab tu bila kata niat ihram ni, kebiasaan kita akan asingkan duduk jemaah lelaki dengan perempuan. Kita akan bagi jemaah lelaki duduk di depan, jemaah perempuan duduk di belakang. Sebab kita tahu jemaah lelaki ni kain ihram dia tak berjahit, dan dia tak boleh pakai apa-apa sesuai dalaman. Dia duduk dengan isteri dia, kain dia belah. Saya isteri dia kali tengok apa gebunya, apa hal lelaki aku ni. Akan berlaku mukadimah. Sekok unta bukan sikit dia banyak. Berlaku denda banyak. Hingga balik Malaysia nak ambil banyak hutang. Jadi yang itulah, kalau boleh kita jaga subuh-subuh dia di antara kita akan bincangkan minggu depan insya-Allah tentang dam yang akan dikenakan ataupun dia kena berpuasa. Saya pernah bertemu dengan jemaah, bukan nak buka aib, tapi nak cerita pengalaman jemaah yang melakukan persetubuhan ketika dalam ihram. Di Tanah Haram boleh melakukan, tetapi dalam ihram yang haram.
Tapi nak buat macam mana? Godaan syaitan. Syaitan dia nak main waktu tu lah. Jadi dia kena berpuasa di Mekah. 3 hari dia berpuasa di Mekah, kemudian disambung di Malaysia. Tapi dugaan dia berpuasa ni pecah berdarah bidak mulut ni. Panah, kena puasa pula. Tak pergi semayang, rasa rugi. Kena pergi semayang. Jadi benda ni akan satu jemaah akan tahu. Malulah. Malulah, kita tak payah cerita. Tapi dah bila makan tak main, siapa puasa, benda ni dia akan bocok bercakap. Walaupun kita cuba bendung macam mana pun, benda tu akan tersebar. Tapi waktu lain tidak mengapa. Okay. Kemudian mengganggu ataupun merosak tumbuh-tumbuhan hidup di seluruh kawasan tanah haram. Pokok apa-apa yang ada di sekitar tu biar pilah kat dia. Nak cabut macam mana pun jangan. Selalunya di Miqat Bir Ali akan ada pokok. Begitu juga Miqat Tan'im juga ada pokok. Pokok banyak dia akan tanam. Janganlah tangan kita yang gatal-gatal nak piduk punah, nak cabut daun, selai daun, banyak 5 rial. Kalau ambil sejambak, banyak seekor kambing ikut apa yang kita jaga. Rumput-rumput dia jangan kacau. Dia tak kacau kita jangan kacau dia. Contoh duk pergi rajin. Tengok daun dia ni bunga macam mana. Kita dah niat dah. Sementara duk tunggu kawan-kawan lain nak berhimpun mai, tangan ni pergi punah ambil. Cum tu dah wajib. Nak cum. Ingatkan daun pudina, rupanya bukan. Daun sup kena bayar. Dia bakal duduk kena bayar. Kalau tak sengaja kena bayar sebab hang mencacatkan. Tak cacatkan diri orang, tapi hang mencacatkan orang lain. Mencacatkan pokok. Jadi wajib kena bayar dam. Dan insyaAllah minggu depan kita akan berbicarakan tentang dam. Baik. Sebelum tu saya ada soalan untuk minggu lalu. Soalan saya kata kalau tak ada soalan hari ni, tak tahu nak soal, boleh WhatsApp. Dan kita akan kumpul soalan tu, kita akan kumpul menerangkan pada hari ini. Soalan pertama dari sahabat jemaah kita berkenaan dengan niat bersyarat. Permasalahannya dia dah 2 tahun tak ada haid, tapi dia bimbang. Dalam kebimbangan, kod dia main haid ketika mana aktif berjalan, aktif bergerak, kemungkinan boleh ada. Betul. Ada orang yang dah berhenti sampai 3-4 tahun, tapi bila dia main balik, ini ujian Allah Ta'ala nak bagi tanah haram. Sebab apa? Sebab Allah Ta'ala nak tumpahkan darah kita di tanah haram. Itu sebabnya. Jadi bila kalau berlaku benda macam ni, adakah perlu dia niat bersyarat? Ya, boleh, harus, bukan wajib. Harus dia berniat secara bersyarat. Sahaja aku mengerjakan umrah dan berihramlah aku dengannya, serta bertahlullah aku andai ada halangan padanya. Okey. Tapi janganlah umur 60 lebih main kata saya tak ada bersyarat. Tak boleh. 60 lebih bukan dia haid dah. Itu istihadah. Kena niat biasa. Orang yang nak niat bersyarat ni orang yang memang diambang haid. Katalah tarikh tu tarikh 15 hari bulan tu memang dia haid. Tapi duk tunggu tak kunjung tiba, tak kunjung tiba. Jadi dia pun berniat secara bersyarat baru boleh. Janganlah dah habis haid, mana ada time tu bukan time haid, dia nak niat bersyarat. Tak boleh saja-saja niat bersyarat. Kecuali dengan sebab. Ataupun mungkin berlaku peperangan. Di Mekah, Madinah berlakunya peperangan. Kita semua nak masuk pergi Mekah nak buat umrah. Dan di situ kita boleh niat bersyarat. Semua diminta niat bersyarat dengan sebab sedang berlaku rusuhan di Mekah. Kita bimbang kalau kita tak boleh masuk, maka berlakulah halangan. Dan ketika itu kita akan bertahlul. Kalau sakit pun wajib berniat. Walaupun dia lumpuh tak boleh berjalan, dia wajib berniat. Dan akan diuruskan umrah dia itu. Ada orang akan ambil dia daripada pintu hotel, bawa dia pergi buat tawaf sa'i dan tahlul. Mantap. Sakit tak? Sakit tak boleh. Kalau sakit tu dia niat biasa. Dia niat biasa. Kalau dia mati dalam ihram, hadiah daripada Allah. Jadi untuk yang soalan yang pertama ni, kalau yang dia diambang, dia tak tahu ni bila-bila dia nak jadi
dia diharuskan, dibolehkan untuknya secara bersyarat. Dan kemudian solat Jumaat untuk wanita. Kita tahu betapa susahnya kita untuk dapat solat Jumaat. Di Malaysia pun kita tak pernah solat Jumaat orang perempuan. Tapi pergi di Mekah, kita nak solat Jumaat. Adakah boleh? Boleh hukum dia. Kita nak solat Jumaat. Tetapi sangat-sangatlah disarankan agar perempuan ni kalau boleh, bagilah tempat laluan tu untuk lelaki. Kalaulah lelaki tak boleh sembahyang Jumaat dengan sebab penuh dengan perempuan, maka perempuan itu akan dipertanggungjawabkan. Pasal apa tak boleh tempatkan dia? Dia tak boleh sembahyang Jumaat sebab orang perempuan dulu ramai. Sedangkan perempuan bukan wajib. Sebaik mungkin bagilah lelaki. Tapi orang perempuan ni dia rajin di masjid. Nak sembahyang pukul 1, 9 pagi dia dah ada dah. Orang lelaki azan lagi, azan lagi. Azan lagi baru dia lari pergi. Lepas tu dia tak ada tempat, dia kena duduk sayur-sayur, apa senang pula. Dia fikir macam tu lah. Yang orang perempuan ni dia kira pula nak pergi. Pasal apa? Bukan senang nak main ni, nak main sembahyang Jumaat pula di Masjidil Haram. Boleh, tak salah, pergilah sembahyang. Tapi saya kata, berilah keutamaan kepada kaum lelaki. Kalau nak pergi, kita tak halang. Kalau kita bagi keutamaan kepada kaum lelaki, yang tu lebih baik. Sebab lelaki itu memang syarat wajib. Okey, dan soalan ketiga, ini ketika bersa'i, sedang bersa'i lalu masuk waktu, kemudian azan. Okey, tengah duduk bersa'i, sa'i umrah lah. Contohnya kita tengah sa'i, pusingan yang keempat, kemudian azan masuk waktu zuhur atau waktu asar. Kita duduk bersa'i, adakah perlu kita berhenti serta-merta? Boleh sambung terus. Sambung sampai bila? Sampai orang kamat. Orang kamat tu berhentilah tak mana pun. Sebab ketika kita sa'i tu dia memang ada lorong untuk kita bersolat. Bukan kita seorang. Semua jemaah yang sedang bersa'i tu akan berhenti tak mana orang kamat. Berhenti, dia akan menghadap arah kiblat dan terus bersolat. Ataupun dia nak berhenti dari awal, dia berhenti. Jadi ingat dengar orang azan, kita nak berhenti lah. Boleh rehat, tapi dia kena ingat dia pusingan ke berapa. Kalau dia lupa, dia duduk teragak-agak, rasa tadi macam 3, tapi 4 kot. Tapi 3, 4 dah. 3 kot, ambil 3. Okey, kalau 3, 4, 3, 4 ambil 3. Kalau 2, 3, 2, 3 ambil 2. Ambil yang paling sedikit bila kita dalam keadaan was-was. Okey, macam tu lah. Boleh berhenti tang mana juga. Walaupun ketika tu kita ada di puncak Bukit Marwah. Kita pun tengah Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim. Orang pun kamat. Eloklah kita pun berbetul saf, cari saf. Kalau perempuan, cari saf perempuan. Memang ada lelaki tau tu, satgi duduk pergi berganding, duduk pula dengan tok wan India tu dah. Mana tahu dia jatuh cinta kat tok wan India. Cari saf perempuan di belakang. Tempat saf yang paling terbaik untuk wanita adalah di belakang. Hak yang si suami jangan sayang nak tinggal isteri kot sat lagi hilang. Main orang kita sembahyang berkepit-kepit, orang sudah tersak. Pergi cari saf lelaki. Lelaki di depan, perempuan di belakang. Itu adab solat berjemaah. Okey, soalan ketiga. Ada soalan lagi? Ya. Baiklah, terima kasih. Ada 3 soalan. Alhamdulillah, soalan yang pertama, yakni berkenaan dengan wudu ketika mana kita berihram.
Sunat dalam ihram apabila kita ada wudu, sunat sangat, dapat pahala sunat 100,000 kali ganda apabila kita berniat dalam keadaan kita berwudu. Tetapi kita dah niat dah. Kita dah niat, tengok-tengok wudu kita batal. Apakah perlu kita pergi mengulangi ambil wudu? Kalau dia menimbulkan satu musyaqqah, semua orang nak kena tunggu kita dengan sebab kita nak patah balik dari wudu, tak payah. Menyusahkan, tak payah. Bukan syarat wajib, dia hanya sunat saja. Sunat ni takrifnya kalau kita buat dapat pahala. Kalau kita tak buat, kita tak dapat apa-apa. Lepas tu adakah perlu kita mengulangi wudu tu? Tu saya sebut tadi, kalau dia menimbulkan musyaqqah, kepayahan, tak payah ni nak pergi bilik air lagi, nak pergi ambil sembahyang lagi, nak beratuk orang ramai, tak payah. Kita duduklah dalam keadaan berhadas kecil. Kita boleh baca tasbih, berzikir dan sebagainya. Tak perlu kita mengulangi untuk ambil wudu. Bila baru nak ambil, yang wajib kita ambil ketika mana kita nak turun berumrah, nak pergi bertawaf. Wajib ada wudu. Wajib ada wudu. Kalau tak ada wudu ketika kita bertawaf, maka tawaf kita itu tidak sah. Dan seandainya dalam kita pusingan duk buat tawaf tu, kita terbatal, maka kita kena keluar daripada Baitullah dan pergilah cari sudut-sudut untuk kita berwudu. Di situ disediakan ada ayat Zam-Zam, ataupun mungkin kita ada spray, kita spray. Bolehlah kita buat. Dan ditanya, bolehkah air Zam-Zam itu dibuat berwudu? Boleh. Biar dia meresap ke dalam jasad kita untuk lebih berkat. Tapi jangan buat basuh najis. Itu soalan pertama. Soalan kedua berkenaan dengan tuntutan tawaf qudum. Adakah perlu? Saya sebut tawaf qudum ini wajib untuk orang yang mengerjakan haji ifrad. Untuk orang yang mengerjakan haji ifrad, dia wajib buat tawaf qudum yang merupakan tawaf selamat datang. Tapi kita buat umrah. Bila kita buat umrah, kita tak perlu buat tawaf qudum, sebab tawaf qudum kita itu merangkumi apabila kita pergi buat tawaf umrah. Secara automatik kita dapat tawaf qudum dan tawaf umrah sekaligus. Jadi kita tak payah dah buat tawaf qudum, kita buat tawaf umrah kita dulu, maka dalam tu kita akan dapat pahala tawaf qudum sekali. Sebab kita bukan buat haji ifrad. Untuk jemaah yang melakukan haji ifrad, dia wajib buat tawaf qudum. Okey. Soalan ketiga berkenaan dengan tawaf sunat. Kita tahu walaupun tawaf sunat, dia wajib kena cukupkan pusingan 7 pusingan. Tapi dia ingat benda ni sunat. Dia pun pusing. Dia pusing sampai kepada 3 pusingan, dia rasa letih. Jom kita balik. Dia tertanggung. Hukumnya tak kena dam, tapi dia berdosa besar kerana dia tidak menyelesaikan ibadah tawaf dia, dan akan dituntut. Kalau kata dia tak buat dengan sengaja, bukan sebab jahil, dengan sengaja dia tak buat, akan dituntut di akhirat nanti 3 pusingan yang belum cukup. Jadi walaupun sunat, kena cukupkan pusingan 7 kali. Kalau kata saja-saja dia, tapi dah depa aja buat jugalah. Tengok-tengok tak larang, nak balik lah, tak boleh. Kalau kata tak larang hari tu, buat 3, balik pergi tidur, esok mai sambung lagi 4, boleh. Ataupun esok mai sambung, dapat 2 je, lusa mai sambung pula. Tidak pun buat sehari satu, 7 hari nak balik, 7 baru cukup. Tapi tawaf kedai mesti tahu-tahu. Terima kasih pada yang bertanya. Alhamdulillah. Ada soalan lagi? Ya. Okey, untuk perempuan dalam haid, dia nak ambil pil ataupun suntikan untuk menghentikan haid, harus. Hukumnya harus. Kalau kita, apapun kita berikhtiar, jangan bertawakal tanpa kita. Tak apalah, tawakallah. Tawakallah tengok-tengok hadir. Kita kata kita tawakal, bila hadir kita menyesal. Menyesal. Jadi apapun berikhtiar dari sekarang, berdoa pada Allah Subhanahu Wa Taala, gantung hati penuh pada Allah, minta pada dia. Bukan mudah nak jadi tetamu Allah ni. Mungkin sekali saja seumur hidup. Kita tak tahu, atau mungkin dia nak panggil mai selalu.
Nah, ini kerja Allah, kita tak tahu, kita tak faham rahsia dia. Jadi boleh kita ambil ubat ataupun ambil suntikan penahan haid. Harus hukumnya, tak berdosa. Ya. Okey, baik. Kita dah nak ihram, kita ambil wuduk. Waktu kita sapu kepala, tengok-tengok rambut kita luruh. Tak mengapa, bukan kita cabut. Nah, ataupun kadang jenis rambut luruh ni dia buka-buka tudung, lekat nampak di tudung dia, nak tudung dia tu rambut, maka tak mengapa. Ataupun mungkin ada orang bila dia nak ihram, dia masuk, dia tak boleh terus buat, dia nak tidur dulu. Esok lepas subuh dia tidur, dia mangkit-mangkit, dia nampak ada rambut di atas bantai dia. Tak mengapa. Nah, sebab apa? Dia luruh dengan sendiri, tak mengapa. Nah, dibolehkan. Soalan lagi? Ya. Okey, untuk perempuan yang dah kalah dalam haid, dia tak boleh niat bersyarat dah. Kalau dia duduk dalam haid dah, dia tak boleh. Dia, itu boleh. Boleh niat bersyarat apabila dia diambang. Tapi kalau dia dah haid dah, dia 2-3 hari haid, dia tak boleh dah niat bersyarat. Tak boleh dah. Dia niat biasa dia. Akan jaga pentalangan dia. Okey. Okey. Ya, boleh. Ya, boleh. Ya, kita tak tahu. Kerjanya kerja Allah. Dia boleh buat apa dia suka. Kita ni ambil suntikan, ambil ubat, tengok-tengok, dia main juga. Ini kerja Allah. Ubat, apa ada pada ubat, tak memberi bekas. Kita pun tahu dia adalah satu alat ikhtiar yang digunakan oleh manusia lemah seperti kita. Namun pergantungan hati kita lebih kuat dengan Allah yang maha mengatur segala-galanya. Jadi kita terima. Baik, ada soalan lagi? Ya. Okey. Okey. Okey, baik. Untuk perempuan yang dah habis haid, maksudnya hari itu hari-hari terakhir dia lah. Masa dia berniat tadi dia masih dalam hadas. Tapi bila dia sampai di hotel, dia tengok kering. Okey. Dia dah memang dalam niat ihram lah. Jadi dia boleh mandi wajib. Dia mandi wajib di hotel, sementara orang lalu dia akan janjilah dalam pukul 11 kita tunggu kat lobi semua pukul. Dia boleh mandi dalam tempoh tu. Tempoh dia check in hotel tu, dia boleh mandi wajib. Dia mandi wajib apa semua, dia yakin dia suci, dia boleh turun ikut jemaah lain pergi bertawaf, bersa'i. Tetapi jangan tahlul. Jangan tahlul. Tunggu sampai bila nak tahlul. Semalam dia mandi wajib pukul 11 malam. Masa dia sampai hotel. Tunggu sampai 11 malam baru dia tahlul. Walaupun kita buat umrah sejam 2 jam, bela kita buat umrah. Lepas tu orang tahlul, dia jangan tahlul. Tunggu sampai. Tunggu sampai. Tunggu bertemu 24 jam. Seandainya dia buat tu, habis tu dia selesai, dia balik ke hotel, dia cek tengok ada kesan kuning-kuning atau oranye, bermakna dia masih dalam haid. Hak yang tadi tak pakai, tawaf dia, sa'i dia semua tak pakai. Tapi oleh kerana dia tak bertahlul, dia tak kena dam. Dia tak kena dam. Dia tunggu pula. Dia tunggu kering, dia mandi wajib pula. Mandi wajib, dia turun, dia buat tawaf sa'i. Tapi jangan buat tahlul. Tunggu bagi cukup 24 jam balik daripada tarikh dia mandi tu. Jam dia mandi tu. Kira, kalau mandi pukul 3 pagi, pukul 3 pagi esok baru tahlul. Kalau tidak, dibimbangi haid tu berulang, fatrah naqak dia tak cukup 24 jam, maka dia kena dam. Saya kata kalau yakin pun jangan. Tunggu saja. Okey, tak apa. Memang suci. Okey, kalau benar-benar yakin, insya-Allah boleh bertahlul. Itulah saya katakan ketentuan ni Allah ni kadang-kadang diuji kita. Itu saya kata guru saya yang pertama adalah kesilapan
yang saya lakukan. Apa yang saya luahkan pada tuan-tuan dan puan-puan ini adalah kesilapan diri saya sendiri. Saya cerita. Dan daripada situ saya ambil satu ilmu. Jadi kalau kata ada kehadiran dia pada ketika itu, kita dah bertahlul. Tahlul pula lebih daripada 3 helai, maka seekor kambing kita kena bayar. Tapi kalau kita yakin dia takkan berulang, walaupun secari warna kekuningan, maka boleh kita bertahlul. Sah merah benar. Okey, tahlul ni adakah semestinya buat 3 helai? Sekurang-kurang tahlul 3 helai rambut. Sekurang-kurangnya, sebanyak-banyaknya sebiji kepala. Faham tak? Itu yang paling kurang. Kalau nak buat sebiji kepala, buatlah sebiji kepala pun. Main masuk kali kedua, dia nak tahlul apa? Ada kulit kepalanya, lalu je pisau cukur atas ni. Ambil pisau cukur tu, lalu buat nak yang kat atas kepala dia yang dah kecil dah tu. Sebab apa? Sebab dia tak ada rambut dia nak potong. Okey? Okey, ada soalan lagi? Okey, kalau tak ada soalan, saya yakin tuan-tuan dan puan-puan faham. Kalau ada timbul persoalan, saya kata WhatsApp saya, sama ada personal ataupun secara umum di dalam WhatsApp. Sebab orang yang bertanya itu akan mendapat rahmat kepada orang yang mendengar. Yang baik itu datangnya daripada Allah. Yang tak baik dan kurang itu daripada kelemahan dan kekurangan diri saya sendiri. Sekian, saya mohon ampun dan maaf andai kata cakap-cakap saya tersinggung dan terkena mana-mana pribadi. Mohon ampun dan maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jazakallah khairan kasiran kepada yang berbahagia Ustazah Hajah Asyir binti Yaakob yang telah memberikan penerangan yang begitu jelas. Jadi sebelum saya meja umrah, okey, dia cover 24 jam sehari. Maksud kata dia cover start daripada kita bertolak sampai kita sampai kat sana, dan sampai kita pergi umrah, dan sampai kita balik sini sampai rumah. Dia cover yang tu. Okey. Kita ada 3 plan, iaitu silver, gold dan platinum. Okey, silver, gold, platinum. Setiap plan ni dia ada dia macam silver ni dia cuma cover basic saja, macam kematian dengan hidup raya. Okey, macam gold ni kita ada banyak sikit dia punya cover, dan juga platinum pun dia akan penuh lah. Nanti saya akan bacakan jawapan yang dia cover lah. Okey. Okey, disebabkan oleh penyakit semasa perjalanan ni dia ada cover juga, tapi penyakit ni bermaksud penyakit semasa kita pergi kat sana, bukan daripada sini yang kita dah ada dengan penyakit tu. Penyakit ni mungkin kita di sana, kita demam apa semua, dan kita pergi klinik hospital, kita buat pemeriksaan, kita dapatkan receipt. Receipt tu warna tulis besar tak apa, yang tu kita ambil receipt tu, dan balik sini baru kita claim. Kita boleh claim di sini. Okey. Yang tu untuk perubatan lah. Okey, dia yang insurans ni dia cover berumur daripada umur 18 sehingga umur 70 tahun. Okey, warga emas dia antara umur 71 sehingga 80 tahun. Atas pada 80 tahun ni kita tak cover lah. Sebab warga emas ni dia punya premium dia tinggi sikit daripada yang biasa ni. Okey, dan juga kalau untuk package family ni, mungkin yang mana bawa anak-anak berumur bawah 18 tahun. Maksud kata umur yang kita cover daripada 45 hari sehingga 18 tahun, ataupun sehingga umur 23 tahun sekiranya dia masih belajar. Yang ni kita boleh masuk dalam package family. Family ni maksud kata ibu, bapa dan juga anak-anak. Abang, kakak tu dia tak kira lah. Ibu, bapa, mak, ayah dan juga anak-anak dia. Berumur antara 45 hari sehingga 18, ataupun sehingga umur 23 sekiranya masih belajar. Okey, dan juga kita sertifikat untuk pasangan suami isteri. Okey, pasangan kalau kita ambil paket ni dia lagi murah lah. Okey. Dan untuk yang nak pergi mana ni, kita galakkanlah untuk mengambil package gold ataupun platinum ke atas. Sebab yang ni kita pergi melalui flight yang terbang, jadi dia punya cover tu ada banyak lagi lah. Dia punya cover tu, sebab kalau kita ambil yang silver basic boleh juga, tapi dia cuma cover untuk kematian dan kemalangan saja. Okey, sebab apa, kalau kita ambil yang bahagian gold ni, kita ada cover untuk flight delay,
Maksud kata PIDK ni dia kena 8 jam ke atas baru kita boleh claim. 8 jam ke atas. Dan juga kalau beg tu kita sampai lambat, kadang-kadang kita sampai dulu tapi beg tak sampai lagi. Yang tu pun kita boleh claim. Okey. Dan juga kerosakan beg. Maksud kata kalau kita pergi, kalau boleh sebelum pergi tu beg tu kita ambil gambar dulu, mungkin ambil badan roda ke dia, dan juga kalau kita beli beg tu simpan dia receipt pembelian beg tu. Okay, kalau kita balik ni, kita kata ada roda tercabut, beg rosak, kunci kan, yang tu kita boleh claim juga kerosakan beg. Okey, saya baca sikit dia punya ni. Okey, untuk kematian dan hilang upaya kekal, ni saya baca ni untuk package gold ke atas lah, gold ke atas. Dia untuk dewasa dia berkata sehingga 100,000, kanak-kanak 20,000, warga emas sampai 100,000. Untuk family dia tidak melebihi pada 300,000. Okey. Okey, disebabkan oleh kemalangan atau penyakit, kita ada perbelanjaan berkaitan perubatan sehingga 500,000, perbelanjaan rawatan susulan sehingga 10,000, dan perbelanjaan rawatan alternatif. Kemudian kita ada pendapatan harian hospital atau eluan masukan hospital. Maksud kata kat sana kalau kita masuk hospital, sehari dia orang akan bagi RM250 sehari, maksimum sehingga RM5,000. Maksud kata kita masuk ni, kita akan dapat bila kita keluar hospital, kita akan dapat surat discharge kan. Yang tu masa keluar nanti kita dapatkan dia punya surat discharge tu dan kita balik ke claim lah. Ataupun kalau mungkin kita masuk ke sana, kalau ada kita sebarang kesulitan yang kita nak ni, kita tak pasti, kita akan sertakan dekat polisi nanti ada satu telefon number kat Malaysia ni, satu telefon number, kita boleh call daripada sana dan kita beritahu apa pasal, dia orang boleh bantu. Mungkin kita nak cakap dengan pihak peserta, kita tak faham ni kan, dia orang ada penterjemah. Dia orang ada penterjemah untuk mungkin dia orang boleh bantu daripada sini untuk apa-apa yang kesulitan kita kat sana lah. Okey, kemudian kita ada untuk kesulitan, kita ada pembatalan perjalanan. Maksud kata kalau pembatalan perjalanan ni bukan sebab kita yang batalkan, tapi mungkin ada pihak penerbangan yang batalkan, yang tu kita boleh. Yang tu sehingga RM20,000. Memendekkan perjalanan sehingga RM20,000. Kelewatan perjalanan, macam saya flight delay tadi, untuk setiap kelewatan selama 8 jam penuh, antara RM250 sehingga RM2,000. Kelewatan bagasi sehingga RM1,000. Kesulitan akibat rampasan untuk setiap kelewatan selama 24 jam penuh. Okey, yang tu sehingga RM500 lah. Yang ni boleh saya cakap ni dia maksimum. Sebab apa? Untuk yang menilai berapa yang kita dapat ni, pihak insurans akan menilai lah. Dia orang ada penilai untuk yang ni, berapa yang kita akan claim. Maksud kata mungkin kita dapat penuh, mungkin kita dapat penuh. Dia tengok berapa banyak yang ini. Okey. Kemudian kita juga ada untuk pembayaran balik untuk kehilangan atau kerosakan beg, barang yang peribadi, wang peribadi dan dokumen perjalanan yang diinsyurkan. Tidak melebihi RM100. Okey. Lepas tu kita ada beg rosak tadi baru sehingga RM3,000. Lepas tu wang peribadi, kalau duit kita hilang apa semua, yang tu dia orang boleh dokumen perjalanan. Maksud kata kalau pasport kita hilang, kita nak buat apa, kita nak buat balik apa semua tu, yang tu pun dia ada juga. Okey. Kemudian dia ada pembayaran balik tentang orang yang diinsyurkan, sejuta. Pemindahan perubatan kecemasan sehingga RM1 juta ke atas, dan juga penghantaran balik pembumian. Maksud kata kalau boleh kita minta kematian kat sana, dia orang pun ada cover sehingga RM1 juta. Okey. Ada soalan sekali? Okey, kalau nanti lepas ni boleh dapatkan kat saya dia punya jadual untuk yang coverage untuk perjalanan ni, dan juga kita ada jadual untuk pembayaran. Okey, pembayaran ni dia ada individu atau package individu ataupun individu dengan pasangan, maksud kata suami isteri. Kemudian dia ada untuk senior citizen, maksud kata umur antara 70 ke 80, 71 ke 80 tahun,
Dan juga untuk family dia ada ni lah, dia setiap ni dia ada package dia ada dia nak agak lain. Okey, ada soalan? Kalau boleh untuk pembayaran ni, kalau ada akaun daripada Maybank lagi bagus lah. Sebab kita buat potongan direct daripada akaun Maybank. Tak payah lagi, kalau cuma tak ada tu mungkin kita bagi cash dan kita akan masukkan dalam Maybank lah. Okey. Dia sama ada daripada Maybank ataupun daripada credit card. Apa ni kita boleh pakai credit card lah untuk pegang. Okey. Berarti kalau nanti boleh dapat dengan saya punya jadual ni, mungkin nak balik, nak fikir dulu, nak check dulu, nak tengok dulu. Okey, sebab saya nanti ada lagi untuk seterusnya punya ni lah, punya ceramah umrah ni. Okey. Setakat tu saja. Ada soalan? Okey, tak ada. Terima kasih. Assalamualaikum.